projek. Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Santara Kumar, anak lelaki Ramanaidu. Yang Berhormat Datuk Mansor bin Othman. Yang Berhormat Datuk Ali, anak Biju. Yang Berhormat Datuk Willy, anak Mongin. Yang Berhormat Senator Tuan Wan Ahmad Faisal bin Wan Ahmad Kamal. Dan Yang Berhormat Datuk Henry Sum Agong. Seramai 7 Yang Berhormat Timbalan Menteri yang akan diketuai oleh Yang Berhormat Datuk Mansor bin Othman, Timbalan Menteri Alam Sekitar dan Air. Semua Yang Berhormat Timbalan-Timbalan Menteri dalam kumpulan ketiga, mara ke singgah sana. Dipersilakan Yang Berhormat Tuan Jonathan bin Yasin. Yang Berhormat Tuan Jonathan bin Yasin. Dipersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Santara Kumar, anak lelaki Ramanaidu. Dipersilakan Yang Berhormat Datuk Mansor bin Othman. Dipersilakan Yang Berhormat Datuk Ali, anak Biju. Dipersilakan Yang Berhormat Datuk Willy, anak Mongin. Dipersilakan Yang Berhormat Senator Tuan Wan Ahmad Faisal bin Wan Ahmad Kamal. Dan dipersilakan Yang Berhormat Datuk Henry Sum Agong. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wa billahi wa tallahi. Saya Mansor bin Osman. Saya Jonathan bin Yasin. Saya Santara Kumar, anak lelaki Ramanaidu. Saya Ali, anak Biju. Saya Willy, anak Mongin. Saya Wan Ahmad Faizal, Wan Ahmad Kamal. Saya Henry Semagung. Setelah dilantik memegang jawatan seorang Timbalan Menteri Persekutuan. Setelah dilantik memegang jawatan seorang Timbalan Menteri Persekutuan. Dengan sesungguhnya bersumpah. Dengan sesungguhnya bersumpah. Bahawa saya. Bahawa saya. Akan dengan jujur. Akan dengan jujur. Menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu. Menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu. Dengan segala daya upaya saya. Dengan segala daya upaya saya. Bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia. Bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia. Dan akan memelihara. Dan akan memelihara. Melindungi. Melindungi. Dan mempertahankan perlembagaannya. Dan mempertahankan perlembagaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wa billahi wa tallahi. Saya Mansor bin Osman. Saya Jonathan bin Yasin. Saya Santara Kumar, anak lelaki Ramanaidu. Saya Ali, anak Biju. Saya Willy, anak Mongin. Saya Wan Ahmad Faizal bin Ahmad Kamal. Saya Henry Sumagung. Dengan sesungguhnya bersumpah. Dengan sesungguhnya bersumpah. Bahawa saya tidak akan memberitahu. Bahawa
bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada mana-mana orang atau menzahirkan kepada mana-mana orang sama ada secara langsung atau secara tidak langsung apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau yang akan saya ketahui sebagai seorang Timbalan Menteri Persekutuan kecuali sebagaimana yang mungkin dikehendaki untuk menunaikan dengan sewajarnya kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh yang di-Pertuan Agong Selesai kumpulan ketiga yang berhormat Timbalan Menteri.